Buka yang ketiga, open link in a new tab. Buka yang keempat, open link in a new tab. Saya boleh buka sehingga dalam 10 ataupun 20. Okey, anda lihat saya telah buka banyak link di sini. Jika anda telah biasa, jika anda telah biasa mendaftar menggunakan Yahoo Group, kalau saya lihat di sini dia tulis Yahoo Group sahaja, saya tahu grup ini telah tak ada, telah dimansuhkan. Jadi mana yang tulis Yahoo Group ini saya buang, maksudnya grup itu dah tak wujud lagi. Dan tinggal yang wujud. Jadi apa yang perlu saya lakukan? Saya klik di awal ni, okay. Pastikan anda letakkan klik di bahagian email yang anda kendaki menerima maklumat tersebut, dan klik di web only. Okay. Kalau kita letakkan di web only, maksud dia kalau dalam satu grup tu ada ahli seramai 5,000 orang, kalau kita menghantar iklan, sekiranya kita telah pun mendaftar menjadi ahli grup tersebut, kalau kita menghantar iklan di dalam Yahoo Group tersebut, maka semua 5,000 ahli akan menerima email kita. Tetapi jangan lupa, kalau 5,000 juga menghantar email kepada kita, maka penuhlah kita punya inbox. Untuk mengelakkan perkara tersebut berlaku, anda klik di web only. Jadi anda boleh hantar email dan mereka dapat, tetapi bila mereka hantar email, ia tidak masuk ke dalam email inbox anda. Anda boleh, jika anda ingin lihat email-email mereka, anda boleh pergi ke website ataupun web group tersebut. Jadi apa yang perlu anda lakukan, klik di web only, masukkan nombor random di sini, CA62FS. Anda klik join. Dia tidak case sensitif ya. Kalau A besar, A kecil, anda boleh belasah saja dengan huruf kecil, dan anda klik join. Jangan tunggu, klik yang sebelah, buat perkara yang sama. Okey, web only, dan masukkan nombor random tersebut, PHNCGL37. Anda boleh klik enter ataupun klik join. Jangan tunggu, pergi yang seterusnya, klik di web only, J8UUNLSB. J8UUNLSB. Dan saya boleh enter. Jadi saya mencadangkan, apabila anda telah mendaftar lebih kurang 50, buatkan satu yang di individual email. Jadi apabila kita menghantar email tu, sekurang-kurangnya kita nampak iklan kita masuk ke dalam salah satu email, dan email tersebut akan dihantar ke dalam inbox kita. Sebab apa? Kita menghantar satu iklan ke dalam Yahoo Group tersebut, kita juga sebagai ahli akan menerima iklan kita. Jadi apabila anda telah mendaftar lebih kurang 50, biarkan satu di individual email. Lepas tu daftar lagi, agak sampai 100, biarkan satu, daftar lagi, begitulah seterusnya. Jadi typekan nombor tersebut, 68VTR44H3. Saya boleh enter. Bila anda klik yang lain tadi, apabila dia tulis membership confirm, maksudnya anda telah pun diterima menjadi ahli grup tersebut. Jadi yang ni anda boleh padamkan. Yang ni semua telah diterima. Jadi daripada sini saya akan sambung lagi. Klik sebelah kanan, open in the web location, in the new tab. Klik sebelah kanan, open link in the new tab. Klik sebelah kanan, dan seterusnya. Okey. Ini saya lakukan sehingga selesai yang 100, dan saya membuat proses sama untuk grup yang seterusnya. Okey, saya dah nampak sini Yahoo Group. Ni memang grup ni tak ada, saya buang dan saya pergi yang ada ni. Saya klik di web only, saya pergi di sini, FCVJE5B. Saya pergi yang lain, klik di web only. Saya lakukan perkara yang sama, 6SCSA
BA, saya enter. Proses ini saya ulang sehingga habis ke semua 1000 Yahoo group saya daftar. Tetapi saya punya cadangan, daftarlah untuk satu email account lebih kurang 480 Yahoo group untuk satu email account. Jika anda selesai lebih kurang 450, buka lagi satu email Yahoo account dan lakukan perkara yang sama. Nanti di dalam version yang ketiga saya akan ajarkan sebabnya. Saya akan kongsi sebabnya kenapa satu email account jangan lebih 500 Yahoo group. Why Zack, saya selesaikan yang ini dulu. PC34F PZ. Yang ini saya tak dapat ringkaskan. Memang kita kena masukkan nombor nombor random tersebut. Captcha, dia dipanggil captcha. Anak saya beritahu dia panggil captcha. Dia panggil random number. Okey. Saya telah register ketiga-tiganya. Saya akan lakukan perkara yang sama berulang-ulang kali sehingga selesai habis semua yang 100 ni, dan saya akan ulangi untuk grup yang seterusnya. Okey, apabila anda selesai, pergi ke dalam inbox. Lihat di sini. Cari semua email yang bertajuk Yahoo Group Welcome. Kumpulkan semua email yang bertajuk Yahoo Group Welcome. Salah satu cara mudah adalah klik di subjek ni. Dia akan kumpulkan semua. Saya tengah sembang-sembang ni, anda lihat ada kawan-kawan kita mengiklankan GDI. Satu perkembangan yang bagus. Lihat di sini. Ya, kita dapat kumpulkan semua Yahoo Group Welcome. Jadi apa yang perlu anda lakukan? Klik di Yahoo Group Welcome ini. Bila keluar saja address di sini, anda klik add. Buangkan dash owner. Delete di sini dan save. Klik OK. Apa yang saya lakukan adalah untuk savekan alamat tersebut ke dalam bahagian kontak. Jadi apabila saya ingin melakukan iklan, dia jauh lebih mudah. Jadi saya klik lagi sekali. Untuk yang kedua, saya klik di sini, add. Saya buang owner, dash owner ni kena buang. Dan anda klik save. Lakukan seterusnya. Welcome ni saya buatkan. Saya buang dash owner. Save. Okay. Welcome. Add. Dash owner